Watch out. Acha. Gari hai. Tu hai la garung hai. Kya nahi hai? Hey, I'm good. Kacung apa tu lama belum? Not. Udah tam. Awesome. Dia lagi tim tang. Eh, sial, nak ada duit buat aku. Angle kelatu tang, angle kelatu tang. Ayah, lah, kentara, kentara, kentara. Watch out. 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 Shit, ngatu, shit, ngatu, shit, ngatu. Jordi. Chicken dinner. Hello, kid.